Bola sepak Liga Super, Sabah FC berjaya merampas kedudukan pendahulu daripada Johor Darul Takzim JDT manakala Terengganu FC TFC memanfaatkan peluang beraksi di laman sendiri sekaligus berjaya keluar dari zon penyingkiran. Sabah FC naik ke tangga teratas Liga Super selepas mencatatkan kemenangan tipis 2-1 ke atas Seri Pahang FC. Beraksi di Stadium Likas Kota Kinabalu, tuan rumah membuka jaringan seawal minit ke-10 menusi penyerang import dari Brazil, Neto Pessoa. Skuad Tambadau meningkatkan jurang 8 minit kemudian selepas pemain import dari Jepun, Taiki Kagayama tangkas mengatasi 4 pemain pertahanan sebelum menggegarkan gawang. Manakala Seri Pahang mengurangkan defisit menerusi penalti Manuel Hidalgo pada minit ke-60. Skuad Tok Gajah terdahulu dihadiahkan sepakan penalti selepas tonggak pertahanan Rizal Ghazali menjatuhkan Sean Janelli di dalam kotak penalti. Skuad kendalian Dato' Ong Kim Swee berada di persada Liga dengan 18 mata selepas 8 perlawanan. Sementara itu, Melaka United gagal menggunakan peluang beraksi di laman sendiri untuk mengatasi Negeri Sembilan. Kedua-dua pasukan terikat tanpa jaringan pada aksi di Stadium Hang Jebat. Negeri Sembilan kini di tangga ketiga dengan 16 mata manakala skuad Hang Tuah menghuni kedudukan ke-9 dengan 8 mata. TFC meraih kedudukan ke-6 selepas menewaskan Kuala Lumpur KL City FC 2-0 di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Gong Badak. Dua gol skuad penyu itu diperolehi menerusi pemain import dari Bahrain Habib Harun pada minit ke-74 dan pemain kelahiran Jerman Manuel Ott pada minit ke-80. Petaling jaya PJ City FC pula sekadar terikat satu sama menentang pasukan tercorot carta Pinang FC di Stadium Bandar Raya Pulau Pinang. PJ City membuka jaringan pada minit ke-36 menerusi S. Kumaharan apabila rembatannya terkena kepala pemain pertahanan skuad tuan rumah sebelum meluru masuk ke gawang gol. Namun pasukan tuan rumah berjaya menyamakan kedudukan menerusi Anselmo da Silva atau lebih dikenali sebagai Casa Grande pada minit ke-63.